Tiga pusat pemindahan sementara PPS masih aktif di dua daerah di Johor iaitu Segamat dan Batu Pahat setakat pukul 3 petang tadi. Jumlah penduduk terjejas direkodkan pula 80 orang daripada 22 keluarga. Maklumat jawatan kuasa pengurusan bencana negeri menunjukkan dua PPS kekal beroperasi di Segamat melibatkan 65 penduduk terjejas banjir. 43 daripadanya berlindung di PPS Balai Raya Kampung Batu Badak dan 22 lagi di PPS Dewan Komuniti Kampung Tasik. Manakala di Batu Pahat, PPS Sekolah Kebangsaan Bukit Kuari yang dibuka sejak 10 Januari menempatkan 15 penduduk terjejas banjir. Sementara itu, jalan lingkaran Kahang dan Felda Kahang Barat di Keluang masih ditutup untuk semua kenderaan. Polis tidak tolak kemungkinan suspek terlibat kes bakar masjid dan surau di Sri Medan Batu Pahat adalah individu yang sama. Ketua Polis Johor Datuk Kamarul Zaman Mamad berkata siasatan terperinci masih dijalankan dan suspek dikenal pasti dalam tempoh terdekat. Kes masjid yang yang surau yang terbakar kita dapati a uh masih lagi dalam siasatan dan kita kesan dia punya MO almost sama, similar. Itu time dia dan cara dia masuk dan cara dia melakukan kianat tersebut. Masjid Kampung Parit Simis dilaporkan terbakar pada 14 Januari lalu manakala kejadian sama di Surau Ar-Raudah di Parit Bangas berlaku sehari kemudian. Kedua-dua premis mengalami kerosakan dan kos baik pulih ditanggung pihak Majlis Agama Islam Johor. Sementara itu, dua lelaki dan seorang wanita diberkas disyaki terlibat sindiket pengedaran dadah. Turut dirampas dadah pelbagai jenis dengan nilai keseluruhan 1.23 juta ringgit. Tangkapan dibuat menerusi tiga serbuan berasingan sekitar Johor Bahru dan Iskandar Putri. Sindiket berkenaan aktif mengedar sejak Oktober lalu. Modus operandinya menjadikan apartmen sebagai stor penyimpanan dadah sebelum diedarkan. Salah seorang suspek berusia 40-an didapati positif syabu. Suspek turut memiliki 46 rekod jenayah lampau serta berstatus dikendaki bagi enam kes serupa. Kesemua suspek lingkungan 40 hingga 61 tahun direman tujuh hari. Program Mesra Santai di warung-warung pilihan antara usaha Melaka FM mendekati pendengar setianya. Acara bulanan berkonsepkan santai itu diisi dengan pelbagai aktiviti menarik melibatkan kesemua juri hebah radio itu. Penerbitnya Siti Rubiah Abu Siram nifatkan program ini dapat mengeratkan silaturahim selain memberikan informasi kepada masyarakat sempena tahun melawat Melaka TMM 2024. Radio ni bukan saja menerusi frekuensi tapi sekarang kita berperanan untuk turun mendekati pendengar-pendengar kita di lokasi-lokasi yang terpilih dan kita juga membawa bersama artis-artis kelahiran Melaka untuk sama-sama mempromosikan Melaka FM dan juga negeri Melaka kepada semua. Selain itu juga mampu memperkenalkan destinasi pelancongan makanan yang menarik di Melaka di Warung Caun, uh, uh, pendengar setia FM, Radio uh, Radu Tiga Melaka. Uh, terima kasih untuk sudi ke, ke, warung kami ni. Moga-moga uh, uh, penduduk Melaka ini dengan Radu Tiga Melaka lagi lagi dengan lagi apa nih? Dengan lagi ramai lah. Uh, support support ada Radu Tiga Melaka. Menjelang sukan Malaysia Sukma 2024 pada Ogos ini, kontingen Negeri Sembilan menyasarkan kedudukan sembilan terbaik pada temasya yang akan berlangsung di Sarawak. Menurut Exko Pembangunan Belia dan Sukan, Mustafa Nagur, seramai 450 atlet akan terpilih mewakili Negeri Sembilan untuk bertanding dalam 35 acara sukan. Sasaran Banyak. setakat ini adalah single digit kedudukan Kedudukan? Eh? Kedudukan. Semua jumlah uh, pingat tu saya belum detail lagi sebab nak tengok uh, siapa atlet yang akan kita finalkan nanti. Dan kita nak compare timing dia dengan negeri lain Apa semua dan baru kita boleh letak sasaran emas, berapa perak dan sebagainya. Sementara itu, selepas enam tahun menyepi kejohanan sukan Negeri Sembilan Suknes, kembali diadakan dengan penglibatan 36 Dewan Undangan Negeri. Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Utama Aminuddin Harun berkata rm ringgit turut diperuntukkan setiap don bagi menyertai empat acara sukan iaitu badminton, bola jaring, futsal dan sepak takraw. Kita nak orang Negeri Sembilan semua terlibat dengan sukan walaupun dalam satu bidang sukan. Jadi itu harapan kita dan itu saya rasa bahawa Esko belia dan sukan telah menyatakan untuk membudayakan sukan ini dia kena bermula di semua peringkat dan alhamdulillah kita bermula dengan peringkat akar umbi Sugnes bakal berlangsung dari 27 Januari hingga 18 Februari